back to my vlog. Untuk vlog hari ni, I nak buat review produk-produk and barang-barang yang I beli daripada Mr. DIY and daripada kedai ecoshop, kedai RM2 10 sen. Barang-barang ni I combine sebab barang yang I beli tak banyak sangat lah. And without further ado, let's get started. Okay, ni semua barang-barang. Muka I pun dah tak nampak dah. Okay, ni semua barang-barang yang I beli daripada kedai ecoshop and kedai Mr. DIY. So, kejap lagi kita akan buka and tengok satu-satu apa yang I beli, apa function barang tu semua. Okay, harga untuk setiap barang I akan letak dekat tepi ni. Kat mana lah nanti I letak. Right, so jom kita tengok satu-satu. First, I akan review barang-barang yang I beli daripada kedai ecoshop. Actually, kat ecoshop ni ada setengah barang tu dia bukan harga RM10 tau. So, korang kena tengok elok-elok lah. Okay, first barang ialah kitchen cleaner. Yang ni digunakan untuk membersihkan tiles ataupun surface dekat kabinet kitchen tu. I tak pernah try benda ni, but I tengok review dekat internet. Orang cakap benda ni bagus untuk suri rumah yang selalu macam susah nak bersihkan kitchen, tak tahu nak guna apa kan. So bolehlah guna benda ni. Next, I beli tong sampah. Ni mini tong sampah. Saiz dia kecil je. Saiz dia sama tinggi dengan A4 paper punya saiz. Color dia color putih-putih cream. I beli ni untuk letak dalam bilik lah. Macam kalau lepas kita bersihkan muka kan, kita pakai cotton pad tu kan. So, I macam nak letakkan sampah-sampah cotton pad dan sampah-sampah kering yang kecil dalam tong sampah yang kecil macam ni. I tak nak besar sangat sebab kita nak letak dalam bilik. Okay, next, I beli ni kitchen towel. Hari tu I ada tunjuk kat korang kan, I beli kitchen towel daripada kedai ecoshop. Tapi kitchen towel tu dia punya plastik color orange kuning macam tu kan. But this one plastik dia color hijau. Sebabnya bila I compare balik dengan previous punya kitchen towel tu, I rasa this one macam lagi elok. But it's okay, I akan cuba nanti I tengok hasil dia macam mana and I akan review and I akan share dia punya result dengan korang. Okay, I beli ni 5 bundle. Kitchen towel ni dia ada 40 sheets. And then dia ada 2 roll dalam setiap paket. Sangat jimat lah nak bandingkan dengan kitchen towel lain yang korang beli dekat hypermarket tu kan. Yang ni memang lagi berbaloi dan lagi murah. Sebab towel ni kita guna just nak lap and then nak buang. Tak boleh nak reuse benda ni balik kan. So I rasa memang korang kena beli ni kalau korang pergi kedai ecoshop. Okay, barang-barang yang I beli kali ni dia more tu barang-barang dapur, barang-barang yang suri rumah macam I suka lah. Untuk barang seterusnya, I beli rectangle container. Okay, I pernah beli container dekat kedai biasa-biasa lah. Container tu dia container yang bulat, yang kecil. Saiz dia macam besar ni je. I guna container tu untuk letakkan herbs, spices semua. Tapi disebabkan tempat ataupun rack yang I guna punya shape tu petak. So bila I guna container yang bulat, dia tak boleh nak fit dengan rack tu. So, I memang tak nak, I kena cari kontainer yang petak. Dalam satu paket ni ada 8. Ada 8 kontainer petak. Saiz dia kecil je. Besar ni. Besar sikit lah dari tapak tangan lah. Macam saiz 2 tapak tangan. Ada 8, I beli 2, so dapatlah 16. Bawah ni kontainer dia. Kat atas ni dia punya penutup. Okay, macam ni saiz dia. So, ni penutup dia. Ini kontainer dia. I suka letak macam kayu manis ke, herba-herba tu kan letak dalam ni. Senang. Lepas tu, tutup rapat-rapat, susun dekat rack tu. Cantik lah. And then, kalau you nak macam lagi menarik, you boleh print lah. Contoh kan, kayu manis. So, korang print, tampal kat atas ni. Tapi I malas. So, I letak je lah macam ni. At least I boleh tengok lah kan. Okay, kayu manis ada kat dalam ni. Okay, so tu saja barang yang I beli daripada kedai ecoshop. Sekarang, I akan review barang-barang yang I beli daripada Mr. DIY. Tong sampah ni, I nak guna untuk letak sisa-sisa makanan. Sebab sebelum ni I letak dalam tupperware yang tinggi. So I rasa sangat-sangat tak convenient. I think I need a proper dustbin. So I belilah mini dustbin ni. Dia sangat simple. You boleh buka penutup dia. You boleh buka macam ni.
And macam kalau you nak buang sampah kan, you boleh tolak je macam tu. So you tak perlulah macam nak buka, nak masukkan sampah ke, you just tolak macam ni. Gitu. Senang kan? Okay. Harga untuk produk ni nanti I tulis dekat tepi tu. Okay? Yang ni memang sangat-sangat membazir sebab I lupa I dah beli benda ni dekat kedai Eco Shop. Lepas tu I terbeli lagi dekat kedai Mr. DIY. And I beli ni dekat Mr. DIY, harga dia rasa RM6 lebih kot. Mahal sikit lah daripada kedai Eco Shop. So sangat-sangat rugi, but tak apalah. So dah beli kan. This one sama je macam tadi, mini tong sampah. Yang ni maybe I letak dekat guest room. Next, I beli roller. Ingat tak hari tu I ada beli roller dekat Eco Shop kan? I dah try roller tu and kalau out of 10, I boleh bagi roller tu dalam 3 out of 10. Sebabnya quality dia tak berapa bagus lah. And macam dekat roller kan ada dia punya batang kan. Ni batang daripada roller IKEA lah. Yang ni dia punya roller very flexible. You boleh twist dia macam ni je. Tapi yang Eco Shop punya tu dia sangat-sangat tak flexible. Masa kita nak rollkan roller dia tu kan dekat surface, dia macam ketat tau. And dia tak boleh nak pusing betul-betul. Kadang-kadang yang belah atas dia ni kan, tak tahu lah apa benda kita panggil ni. So benda ni tercabut. Tak convenient langsung lah. Basically I rasa better korang beli yang IKEA punya daripada kedai RM2 punya. Beza dia cuma 80 sen je. Sebab dekat IKEA RM2.90, yang dekat Eco Shop RM2.10. Okay, so back to Mr. DIY punya roller. Sebab I tak sempat nak pergi IKEA bulan ni. So alang-alang I dah pergi Mr. DIY, so I belilah roller ni. Tapi harga dia definitely bukan RM2 lebih lah. Dia lebih daripada tu. But dalam ni dia ada banyak lekat yang korang boleh refill balik. So mak kau meletup. So I akan buka dia. I gunting je nak senang ni. Oh, best lah roller dia. Tengok senang gila nak roll. Lepas tu dia macam lagi best je. Okay, tak apa. Nanti kita test. Nanti I akan guna and I akan review benda ni okay ke tak. And kalau berbaloi, korang bolehlah beli and try, okay? Next, kita review ni. Oh tak, ni bukan not for sale. Oh mak kau. Not for sale. Ini done. Hai. Dia tak mana kamera. Hello. Yang paling gemuk, yang paling besar, yang paling sihat. Umur baru 8 bulan. Tapi badan dah buntal sangat tau. Ciao. Next, I beli cutting board. Sebab cutting board kat rumah I tu dah berzaman. I tak pernah tukar sejak I baru pindah and duduk sendiri. Sebab before this, I duduk dengan my parents. Lepas tu, tahun 2015, I pindah duduk sendiri. So, masa I nak pindah tu, I just ambil mak I punya cutting board je. But this time I nak beli sebab yang tu dah lama. Mak I dah banyak kali guna cutting board tu, dah ada macam-macam colour dekat situ, dah tak cantik. So I belilah yang ni. I suka juga cutting board yang kayu tu kan. But kalau yang kayu tu, bila you basuh-basuh nanti kayu dia kembang tau. So dia tak cantik. But this one dia plastik. So senang lah kalau you nak basuh semua, dia tak kembang. Rupa dia macam ni je. Cuma colour dia akan berubah lah. Barang stressnya more to stationery and beauty. Bukan beauty product jugalah, beauty related tools. I beli zipper bag. I suka pink tau. So most of the items yang korang tengok kejap lagi, semuanya and majority colour pink. So bersabarlah korang. Zipper bag ni I beli untuk letak dokumen penting macam resume, sijil kahwin, atau sijil sekolah ke apa benda kan, korang boleh letak dalam ni. Next, I beli notebook. I ada azam baru, azam tahun 2019. Kononnya I macam nak lebih sistematik, tersusun. So I macam nak tulis lah kat dalam ni apa I nak buat, topik apa I nak vlog and everything kan, apa I punya plan. So ni planner acah-acah lah. Yang ni sangat cute, colour pink and yellow. I suka buku atau planner yang ada macam positif punya words. Dia punya buku ni simple je. Dia macam notebook biasa je. Tak ada apa pun. Cuma cover dia cantik and pink. So I belilah. Sebab mouse laptop I tu, I punya kucing selalu jatuhkan tau mouse I. So mouse I dah rosak. Jadi I belilah baru. Yang ni I beli dekat Mr. DIY juga. I tak beli yang wireless punya mouse sebab kadang-kadang laptop I tak boleh detect. So I pakailah mouse ni. And next I beli ni, comel kan, colour pink. I suka.
kadang-kadang kalau kita pakai mask ke kan, mask muka tu, kita tak nak macam mask punya leftover tu terkena dekat rambut kan. So kita belilah ni. So masa nak pakai mask tu, kita ambil ni, kita letak macam ni. Lepas tu kita pakailah mask. Okay, aduh. Yang ni comel lah, I suka. So I belilah sebab dia cute je sebenarnya. Terusnya I beli eyelash curler. Ingat tak hari tu I ada beli eyelash curler daripada kedai ecoshop kan. Eyelash curler tu dia macam okey lah, tak best sangat lah. So I memerlukan eyelash curler yang lain. Jadi I try lah eyelash curler ni daripada Mr. DIY. I rasa this one okay. Dia macam biasa punya eyelash curler lah. Dia bagi extra getah kat dalam tu. Sebab kan selalu eyelash curler ni kita ada masalah yang getah dia selalu hilang kan. Jadi dia bagi additional getah. So okay lah, kalau hilang yang ni boleh lah you guna yang ni pula. Next item I beli beauty blender. Beauty blender yang I beli dekat Watson hari tu dah dikebas kucing-kucing I. Dia dah ambil, dia main beauty blender tu macam bola. So I belilah yang baru because this one is so cute. So I macam okay lah, boleh lah I try yang ni. Dia daripada Mr. DIY. Harga dia jauh lagi murah daripada yang dekat Watson tu. I rasa bawah RM10 kot. Harga dia nanti I letak details dekat tepi ni. Okay, comel sangat, colour mint green. Tapi dekat sini dia nampak macam colour soft blue kan, but it's actually green. Last item, I beli cotton buds. Yang I beli dulu dekat kedai ecoshop, dia dalam paket lah RM2. But I rasa yang ni lagi berbaloi. Yang ni harga dia dalam RM1.50 kot. I actually prefer benda yang dalam bekas instead of dalam plastik. Sebab kalau dalam bekas ni dia dah ada container, so senang tau. Tak adalah dia macam terkeluar ke kan. Kadang-kadang kita beli cotton bud yang dalam plastik tu, bila kita ambil satu, kita seal plastik dia tak rapat tu, dia terkeluar. Jadi kalau kita beli yang dalam container ni, kita bila kita nak guna, kita buka je kan. Sekejap dia ada tape kat tepi ni. Okay, bila kita nak guna, kita buka je. Jadi kita ambil satu, lepas tu kita boleh tutup balik dengan senangnya. So benda ni pun tak terkeluar and kebersihan pun lebih terjamin. Inilah barang-barang yang I beli daripada kedai Mr. DIY and daripada ecoshop. Untuk korang yang tak tahu nak beli apa dekat kedai ecoshop atau Mr. DIY, korang boleh cuba barang yang I beli. Barang-barang ni dia ikut kesesuaian and ikut diri masing-masing lah. Sebab setengah barang yang I rasa okay, maybe korang rasa tak okay. So terpulang pada korang. Kalau korang rasa okay, korang boleh beli. Kalau korang rasa tak okay, korang tak perlu beli. Alright, before we end our video, macam biasa, pesanan penaja, jangan lupa subscribe to my channel. Thank you for those yang dah subscribe. Love you. So untuk yang belum subscribe, jangan lupa subscribe to my channel and like this video. And then jangan lupa follow I dekat Instagram aishamohd89 and dekat Twitter aishamohd89 juga. So I guess that's all for today. Have a good day guys. I hope you like this video. Don't forget to give this video a thumbs up. Don't forget to subscribe too. Bye. Mwah.